السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الى حضره النبي الكريم مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin yang dihormati ahli jawatan kuasa surau an-nur para hadirin hadirat yang dihormati sekalian Alhamdulillah dengan izin Allah SWT serta taufik dayanya dapat kita bertemu kembali dalam pelajaran tafsir Al-Quranul Al Karim dalam surah Tuhaha iaitu juzuk yang ke-16 ya, surah yang ke-20 jadi ayatnya ialah ayat yang ke-11 dalam surah Tuha. Ya. Jadi terlebih dahulu saya bacakan ayat yang ke sebelas ini. Semoga Allah memberi ketenangan jiwa kepada kita. Alhamdulillah mina syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falam ما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقد دسطوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني واقم الصلاه لذكري ان الساعه اتيه اكاد اخفيها إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى صدق الله العظيم حاضرين حاضرين يا جماعة تيسكليان Kita telah sampai pada ayat yang ke-11 dalam surah Tuhaha Yang mana sebelum ini telah diceritakan dengan panjang lebar Peristiwa ataupun riwayat Nabi Muhammad Nabi apa Nabi Musa alaihi salam telah meminta izin kepada bapa mertuanya iaitu Nabi Syuaib alaihi salam untuk pulang ke Mesir. Jadi pendek ceritanya Nabi sampailah ke peringkat Nabi Musa memimpin ia ya, kaum bani israel menyelamatkan kaum bani israel daripada kezaliman firaun melalui lautan merah ataupun lautan samudra kemudian akhirnya firaun tenggelam ya, di dalam laut sedangkan bani israel nak membawa, apa nak melarikan diri daripada ya uh, dikejar oleh firaun dan tentera-tenteranya ya tapi nabi musa kata wahai bani israel berpalingkah berpalinglah ke belakang supaya dapat melihat bagaimana ya bagaimana orang yang zalim ini ditenggelamkan oleh Allah Taala di dalam lautan samudra ya jadi seterusnya itu semua telah diterangkan pada pelajaran yang lalu kemudian apabila kita masuk pada ayat yang ke-11 Allah telah berfirman falamma ataha Nudia ya Musa manakala dia telah mendatanginya tiba-tiba ada panggilan wahai Musa ya manakala dia telah mendatanginya mendatangi ya mendatangi ke tempat yang munajatnya munajat Nabi Musa alaihi salam tadi ke hadapan Allah Subhanahu taala Mengikut kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anak pak saudara Nabi ya meriwayatkan hadis meriwayatkan ataupun menceritakan tentang tafsiran ayat ini apabila Musa sampai di tempat api ya maka dilihatnya sepohon kayu yang berwarna hijau pohon itu diliputi dari pangkal pokok itu hinggalah sampai ke puncak pokok itu ya oleh api yang menyala berwarna putih cahayanya itu tafsiran yang dibuat oleh Ab Abdullah bin Abbas ya yang dikatakan sebagai al-mufassiru nabil quran yang pakar dalam mentafsirkan al-quran jadi Musa tadi bila dia tengok pokok yang berwarna hijau ya diliputi dari pangkalnya hingga sampai ke puncaknya oleh api yang menyala putih cahayanya Nabi Musa kehairanan melihat cahayanya yang terang benderang sangat terang di pohon eh, di pohon buah jenis berduri itu yang berwarna hijau itu. Yang menghairankannya ialah cahayanya tidak merosakkan pokok kayu itu yang masih basah. Ha. Dan yang masih kehijauan pohon itu pula tidak merosakkan mana pohon yang berwarna hijau tadi ya tidak pula merosakkan terangnya api cahaya yang terang benderang itu. Nah. Adalah dikatakan oleh para ulama bahawasanya api itu ada mempunyai empat jenis tuan-tuan. Kita kita tahu habis-habis api biru, api merah, ya, api warna kuning ya, yang menyala kat dapur kita itulah ya ataupun api welding tu tapi di sini diterangkan oleh para ulama ada empat jenis api. Sejenis api yang makan api itu memakan ya dan tidak minum. Api tak makan, api tak minum. Dia adalah api dunia. Ya. Ha. Dia tak makan, dia tak minum. Ha. Yaitu yang dikendaki lah api yang ada di dunia ni lah. Ya. Ha. Yang baru satu juzuk daripada api neraka jahanam ya ni ha. neraka jahanam ni ada tujuh ada 79 tujuh apa tu ada 70 kepanasan dia ini baru 69 api lilin api welding baru 69 satu juzuk daripada daripada 70 ya kepanasan api neraka jahanam di ya, akhirat besok yang bahan pembakarnya ialah manusia dan ya berhala halu yang disembah Ya. Yang kedua sejenis api yang minum dan tidak makan. Dia adalah api kepada pohon yang berwarna hijau tadi yang Nabi Musa jumpa tu. Ya, ha sejenis api minum tetapi dia tidak makan. Ha. Yang ketiga sejenis api yang makan. Dia makan dan dia minum juga. Ini jenis api neraka jahanam. Dia makan, dia minum. Ya. Yang keempat sejenis api yang tidak makan dan tidak minum. Dia adalah api yang tersebut dalam kisah Nabi Musa ini apinya itu, ya. Ha. Ha. Sejenis api yang minum dan tidak makan. Ha. Dia adalah api pohon hijau. Dia tak dia tak kaitkan yang Nabi Musa yang nombor dua tu, ya. Dia cuma sebut kata pokok hijau ha. Saya pun tak pastilah Saya masih kecil-kecil dulu Saya berjalan-jalan depan rumah Saya jumpa satu pohon yang Dalamnya ada Macam kepala mancis yang warna hitam tu Dia panjang gitu Bila kita cucur pada api dia menyala Benda tu ada dalam pokok hijau ha, ya? Yeah. ha, Itu yang pelik Bila teringatkan tafsiran ni Rupanya memang ada bahan Pembakar yang ada duduknya di dalam Pohon yang berwarna hijau Ya yeah dan ada pula para ulama yang mengatakan bahawa api itu ada empat jenis ya ha. sejenis api yang mempunyai cahaya ha. tadi dia tak sebut cahaya dia sebut api yang makan dan tidak minum macam itulah lebih kurang ya tapi ada pandangan ulama dia kata sejenis api yang mempunyai cahaya dan dia membakar ha. cahaya pun ada dan boleh membakar iaitu ialah api dunia. Ini pandangan ulama yang kedua ni, yeah. Ada yang kedua sejenis api yang tidak mempunyai cahaya. Ada jenis api yang tidak mempunyai cahaya dan tidak pula membakar. Dia adalah api di pohon yang hijau. Ha. Macam yang saya sebutkan tadilah, pohon yang hijau. Yang ketiga sejenis api yang mempunyai cahaya tetapi tidak membakar. Dia adalah api yang tersebut dalam kisah Nabi Musa ni. Ha, dia tak membakar, ya. Tak membakar pohon yang berwarna hijau tadi, ya. Yang keempat, sejenis api yang membakar tetapi tidak bercahaya. Dia membakar, tapi dia tidak bercahaya. Ha. Dia adalah api neraka Jahanam, itu pandangan ulama yang kedua. Ya. Jadi ini pandangan-pandangan. Kadang-kadang kita pelik juga, ya. Laser tu bila dia di, di apa ditalakan diajukan kepada batu karang tu daging-daging kita kulit-kulit kita tak terbakar betul tak ha, jadi ini semua kajian ya, yang pelik ya sebab Allah SWT cipta api tu jadi manakala Nabi Musa telah sampai di tempat yang disebutkan itu ya lalu dia pun diseru oleh Allah yang bertitah kepadanya dengan memanggil hai Musa macam mana dalam ayat tadi eh ya, yang berbunyi Walamma atahanu yeah. Musa ya yeah. ya manakala dia telah mendatanginya tiba-tiba ada panggilan wahai Musa maka Nabi Musa dengan segera menyahut panggilan itu dan dia tidak tahu siapa yang memanggilnya lalu ujannya saya dengar suara suaramu kata kata Nabi Musa tetapi saya tidak tahu di mana tempat kamu di mana engkau berada Kata Nabi Musa Maka Allah pun menjawab Aku di atas kamu Aku bersama dengan kamu Aku di depan kamu Aku di belakang kamu Dan aku lebih dekat Lebih dekat lagi kepada kamu Daripada diri kamu Lebih dekat daripada diri kamu Maka barulah Nabi Musa tahu bahawasanya tidak ada yang lain dan tidak akan berlaku sama sekali yang demikian itu Kecuali panggilan itu datangnya daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dan dia meyakini 100% yakin Yang demikian didengarnya kata-kata Allah subhanahu wa ta'ala itu seluruhnya Hinggakan Ya sekujur tubuhnya seolah-olah ada telinga yang dapat mendengar dari segala arah Ini anugerah pemberian Allah Ta'ala kepada Nabi Musa AS yang dikatakan sebagai kalimullah yang boleh berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Adapun seruan Allah yang ditujukan kepadanya pada kali ini ya, bukanlah seruan yang berupa halilintar yang membelah gunung mengikat mengakibatkan gunung itu hancur lebur. Sebagaimana yang telah lalu disebutkan pada surah Al-A'raf ayat 143 Seruan pada kali ini adalah merupakan permulaan wahyu Kepada Nabi Musa AS yang dilantik menjadi rasul oleh Allah SWT Sedangkan seruan yang seruan yang kisahnya telah terdahulu dalam Suratul Arab yang disebutkan tadi itu adalah selepas peristiwa Firaun ditenggelamkan dan ketika Nabi Musa akan dikurniakan kitab Taurat maka seruan Allah itu seterusnya dinyatakan pada ayat yang ayat yang ke-12 seterusnya pada ayat 12 yang kita akan bacakan ya inni ana rabbuka fakhla'na 'alaik innaka bil muqaddasi tuwa Ha. Sesungguhnya aku adalah Tuhan kamu Maka tinggalkanlah kedua belah Selipar kamu Selipar ya ha. Kasut ataupun selipar kamu Sesungguhnya engkau berada di lembah suci tua Mukaddas tu suci tua tu nama Nama apa lah nama lembah itu ya ha. Jadi Allah SWT memaklumkan kepada Nabi Musa AS Bahawa dirinya lah yang memanggil Nabi Musa itu dengan menyatakan sesungguhnya inilah aku memanggil engkau wahai Musa akulah Tuhan kamu maka tanggalkanlah kedua belah selipar kamu maksudnya begini eh bukalah selipar kamu untuk menghormati kawasan lembah ini jika engkau melalui sebagai mengambil berat meng mengambil berkat jika kau melalui lembah ini lembah tua ini dalam mengambil keberkatan ataupun suruhan membuka selipar atau suruhan supaya berkaki ayam tujuannya ialah untuk tawaduk untuk merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini arahan ya iaitu suatu adab yang baik bila mana hendak masuk ke sesuatu tempat yang dianggap mulia dan suci ha seperti surau madrasah masjid atau dasar ini pula lah maka para as-salafus salih eh, ha, as-salafus salih as-salafus ya? ha, salih ni 300 tahun semenjak daripada mula Nabi Nabi Muhammad dilahirkan di, diutuskan jadi rasul rintitan daripada itu sampai 300 tahun semuanya salafus salih orang yang baik-baik yang telah terdahulu salafus salih itu dikenali sebagai orang-orang yang baik-baik belaka yang telah terdahulu Apakala mengerjakan tawaf di keliling Kaabah mereka itu berkaki ayam Iaitu tidak memakai selipa ya? Dan di kawasan lembah tua ini adalah kawasan yang suci Maka itulah sebabnya Nabi Musa disuruh tanggalkan selipanya Untuk menghormati tempat yang suci kerana Allah mengatakan Sesungguhnya engkau berada di lembah suci yang bernama Wadi Tua Wa anaktar tukafastami alimayuhaq dan aku telah memilih engkau wahai Musa alaihi salam oleh sebab itu dengarkanlah apa-apa yang diwahyukan ha, dengarkanlah apa-apa yang diwahyukan ya yeah. Allah selanjutnya menyatakan aku telah memilih engkau wahai Musa alaihi salam daripada kalangan kaum kamu kaum Bani Israel anak cucu cicit Nabi Yakub untuk melantik kamu menjadi nabi dan sebagai rasul oleh sebab itu dengarlah segala apa yang aku wahyukan kepada kamu jadi kalau begitu bandingan ayat ini muqaranah ataupun perbandingan ayat ini dengan ayat 144 suratul a'raf sedangkan kita baca suratul taha sebenarnya berbunyi innis innis tafaituka alannasi birisalati wa bikalami Sesungguhnya aku telah memilih engkau wahai Musa melebihi dari sekalian manusia dengan memberikan perutusan aku dan perkataan aku. Jadi kesimpulan daripada ayat ini, sesungguhnya engkau wahai Musa telah diberi tugas yang besar. Ya, tugas yang besar, maka bersedialah engkau dan tumpukanlah seluruh perhatianmu kepadanya dari ayat ini terdapat pengajaran kepada kita semua yang dikatakan oleh para ulama bahawasanya di antara ciri-ciri peradaban ataupun di antara ciri-ciri adab-adab mendengar itu hendaklah menghentikan semua anggota jangan bergerak tegak terus gitu ya kalau burung terbang dia akan bertinggi atas kepala kita pasal dia anggap dia ingat kita ni tunggul tegak aje ya hmm. kemudian rendahkanlah pandangan pandangan tu pandang rendah ke bawah ya nah tu adab kemudian pasanglah telinga kemudian seterusnya menghadirkan hati maknanya menumpukan perhatian dan berazam ya ha. maknanya berazam untuk beramal itu syarat kita dalam menimba ilmu pengetahuan dalam bentuk pendengaran tapi hari ini alat mengajar ni macam-macam kan alat penglihatan pun ada alat pendengaran apatah lagi macam biasa ya ha. seterusnya ayat yang ke-14 Allah berfirman jadi maknanya fastami lima yuha tadi oleh sebab itu dengarkanlah apa-apa yang diwahyukan. Ha gitu ya. Dengar dengan penuh perhatian. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dhikri ri tu panjang ni eh, pasal di Mat jaim munfasil ya yeah, ha. di ujung tu ya yeah, bukan Mat jaim munfasil berarti Mat mad di sukun ya yeah, boleh dua boleh boleh empat boleh enam harakah yeah. sesungguhnya aku ini ialah Allah Allah berfirman kepada Nabi Musa alaihi salam sesungguhnya aku ini ialah Allah innani anallah yang tidak ada tuhan melainkan aku ha, tu pengajaran ya yeah. Oleh sebab itu sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk mengingat aku. Ha, dirikanlah sembahyang. Di sini Allah menjelaskan apa yang penting sekali di dalam wahyu yang disampaikan oleh Allah SWT kepada Nabi Musa AS mula-mula yang wajib atas mukallaf orang yang dipertanggungjawabkan tentang agama apabila sudah cukup umur. Ha, tu. Ya. Mukallaf. Iaitu ialah mengakui serta mengetahui ya mengakui serta mengetahui iqrarun bil lisan wa tasdiqun bil qalbi wa amalun bil jawarih ha, itu syarat syarat sah bagi kalimat syahadah ha, saya selalu ulangkan ya iaitu mengakui serta mengetahui bahawasanya tidak ada tuhan melainkan Allah yang maha esa dan tidak mensyirikkannya dengan sesuatu apapun. Dan sekiranya aku yang ini Allah telah diakui sebagai Tuhan. Setelah kita semua mengakui bahawa Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Sebagai Allah. ya, Yang berhak disembah. Maka janganlah menyembah kepada yang lain pula. Kepada aku sajalah engkau menyembah dan merendahkan diri serta ikutlah apa yang aku perintahkan kepada kamu la yu'minu ahadukum hatta an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi min walidi wa walidihi wan nasi ajmain tidak sempurna iman seseorang itu melainkan dia kasih kepada Allah dan rasul ya lebih daripada kedua ibu bapanya ya walidihi wa walidi ya kedua bapanya dan anak binaknya serta manusia ya begitu pula didirikan solat mengikut peraturan yang aku perintahkan kepada kamu dengan sempurna syarat rukunnya itu di zaman Nabi Musa ya dan gunanya sembahyang itu ialah untuk mengingat aku dan memohon kepada aku apa yang engkau hajati dengan penuh keikhlasan tidak bercampur baur dengan perbuatan syirik atau ditunjukkan kepada orang lain. kita solat bukan kerana orang lain. Ha. Jadi dikhususkan sebutan, ditentukan sebutan yang ya, sembahyang dari yang lain ibadat di sini. Ha jadi dalam tafsiran ayat ini ya dikhususkan di sebutan tentang solat, tentang sembahyang kerana sembahyang itu mempunyai fadilat ataupun kelebihan daripada yang lain. Ha. Sebab itu dalam hadis yang lain disebut ya apa ni afdalul a'mal indallah as-salatu fi waqtiha. So afdal afdal amal ialah mendirikan solat tepat pada waktunya ya. Sebab di dalam sembahyang seseorang itu dapat mengingat Tuhan yang disembah. Ha. Kalau di luar sembahyang agak terlalai, agak lara ya dan melupakan segala ingatan yang ada di dalam hati, segala lintasan-lintasan yang ada dalam hati dapat dilupakan ha, dalam solat. Pasal as-salatu mi'rajul mukmin ya. setengah ulama mengatakan bahawa solat ini adalah naik ke langit ya mi'raj. Kalau israk perjalanan antara Majidil Haram ke Majid Al-Aqsa. Ini daripada Majid Al-Aqsa naik ke langit namanya Mi'raj. Sebab itu ulama kata as-salatu mi'rajul mukmin walaupun kita berdiri di atas tikus mayang tetapi seolah-olah kita naik ke langit macam tu ya bukan peristiwa Islam Mi'raj itulah ya diambil daripada perkataan Mi'raj. Kemudian dalam solat juga tidak bercampur bau dengan perbuatan syirik atau ditujukan kepada orang lain jadi dikhususkan semayang di sini kerana solat itu mempunyai kelebihan daripada yang lain sebab di dalam semayang orang dapat mengingat Tuhan yang disembah dan melupakan segala ingatan yang ada di dalam hati seterusnya solat itu juga ya, jika diamalkan akan dapat menegah seseorang daripada perbuatan keji inna tanha anil fahsya iwal munkar semayang dapat menghindarkan diri seseorang itu daripada perbuatan fahsyak dan mungkar eh, dan perbuatan yang salah ya eh. dalam hubungan ini Imam At-Tirmizi rahimahullahu taala dan lain-lain daripada Imam Tirmizi telah meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya ya eh, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nasiya salatan fal yusalliha idza dzakaraha fa inna allaha qala aqimis salata li dzikri ini ya, diriwayatkan oleh Abu Rairah yang mana Rasulullah SAW bersabda sesiapa terlupa semayang hendaklah dia mengerjakan apabila telah teringat akan semayang ha. bila terlupa ya, kemudian dirikan Ya, semayang itu apabila teringat. Ya. Ha. Kerana sesungguhnya Allah telah berfirman. Dirikanlah semayang untuk mengingati aku. Ha. Itu Allah Ta'ala sebut. Ya. Fa'inna Allah Ta'ala. Fa'inna Allah Qala. Aqimi salat al zikri. Seterusnya pada ayat yang ke-15 dalam surah Taha ini, Allah berfirman Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha Litujza kullu nafsim bima tas'a Sesungguhnya saat kiamat itu pasti akan datang hampir akan aku rahsiakan hampir-hampir ya akan aku rahsiakan kiamat itu ya untuk memberi pembalasan kepada setiap diri mengikut apa yang diusahakannya Allah Subhanahu taala menjelaskan Bahawasanya kedatangan hari kiamat itu adalah suatu perkara yang pasti tidak dapat diragukan lagi. Hanya saat dan ketikanya bilakah akan berlaku tidak pula dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu ditekankan di sini bahawa saat kiamat itu hampir akan aku rahsiakan. Maknanya mengikut pentafsiran kebanyakan pakar-pakar tafsir hampir akan aku rahsiakan kepada diriku sendiri ha hampir aku hampir akan aku rahsiakan kepada diriku yakni hari kiamat itu menjadi urusan aku sendiri urusan aku sendiri urusan Allah SWT itu sendiri yang benar-benar aku rahsiakan sehingga tidak siapa pun daripada makhluk yang akan dapat mengetahuinya sedangkan dia aku rahsiakan pada diriku ini kan pula pada makhluk-makhluk pada diri aku sendiri pun aku rahsiakan apatah lagi dengan makhluk-makhluk ha kita semua tak tahu bila berlakunya kiamat tentu tidak akan aku maklumkan kepada mereka ya ha. tentu tidak aku maklumkan kepada mereka sememangnya tidak ada sesuatu yang menjadi rahsia bagi Allah. Ha. Apakah maksud merahsiakan saat kiamat? Kalau timbul pertanyaan apa maksud merahsiakan saat berlakunya kiamat? Ha. Adapun maksud tujuan merahsiakan saat ketibaan hari kiamat itu tujuannya untuk mempertakutkan kepada manusia. Supaya kita rasa gerun, rasa takut rasa hiba ha, rasa uh, cemas ha, macam tu. sebabnya kalau manusia sudah tahu ketibaannya senang sahajalah mereka untuk bersiap sedia dan berjaga-jaga ha kalau kita tahu kita mati besok ha malam ni tadi pakai tak tidurlah ha, ataupun malam ni kita tak tidur kan pasal kita tahu kita nak mati besok sebab itu kita tak tahu jadi kiamatnya ada dua jenis satu kiamat perseorangan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Satu kiamat secara umum yang berlaku pada lepas waktu hari jumaat lepas asar ya. Ha. Tu ada tapi tak tahu jumaat bila. Tu sebab orang dulu baca yasin malam jumaat macam kita jugalah baca yasin kan. Ha. lepas baca yasin buat apa? Jumpa jumpa minta maaf lah kan. Ha. Mat besok kalau kiamat aku minta halal lah. Ya, ha. besok pasal apa takut kiamat tak terbayang. Ampunkan aje lah kat dunia ni ha, Tapi dengar macam itu pula Janganlah buat Tak tak kiamat tak payah bayar pula ha, Bayar tetap bayar juga Hutang tetap hutang juga kan ha, Itu yang gunanya baca Yasin malam Jumaat tu ha, Elok juga pandangan seorang itu Makna percaya pada hari kiamat Kita pun baca Yasin Minta selamat ya? ha. Sebagaimana saat kiamat itu dirahsiakan maka Allah Subhanahu wa ha, taala jadi maknanya tujuan kita semua supaya bersedialah supaya rasa gerun rasa takut rasa hiba rasa tak tenteram jiwa ha macam itu ingat kiamat ha, tu cara kita beriman dengan kiamat sebagaimana saat kiamat itu dirahsiakan maka Allah juga merahsiakan kedatangan maut kepada manusia sebab kalau manusia tahu saatnya akan mati dan ajalnya akan tiba Tentu sahaja dia akan melakukan segala maksiat sepuas-puasnya. Oh, ada jenis macam itu pula. Katalah nak mati besok, baik aku buat maksiat terus katanya. Yang buat maksiat lah. Dia kata aku buat maksiat terus menerus. Sepanjang hidupnya. Ha, pasal dia dah tahu. Katalah dia mati tahun uh, 2050. Ha, baik buat maksiat sekarang. Pasal apa? Besok nak mati tak sempat nak buat maksiat. Jadi dia dekat-dekat nak mati tu, tobat. Ha, macam tu. Dia dah tahu dah tahun 2050 mati. Betul tak? Ha. Jadi itu buat tak dibagi tahu. Ha. Dan apabila nanti telah dekat tempoh kematiannya, dia segera akan bertaubat, betul tak? Ha. Kalau dia tahu. <laughs> ya. Ha. Lagi ah lagi sebulan. Ha. Alah, besok ha. ya, Mati Lagi tak mati lagi ha, Macam tu dan memperbaiki segala amalannya bila dah dekat nak mati betul tak ya ha tahun depan gitu kan ya tahun ni ha apa lagilah pulun habis ha ya ha, itu ada jenis manusia macam itu ya. sebab itu tak dibagi tahu bila tak dibagi tahu oh pulun kita semayang ibadat siang malam dari satu ramadan pada satu ramadan pada satu jumaat pada satu jumaat ha, macam tu kita beramai ibadat betul tak ha itu itu hikmatnya Allah tidak memaklumkan hari kiamat supaya kita pulun beramal ibadat ha. hari ni baca Quran besok zikir wiri doa malam bertajud mari istighfar minta-minta banyak-banyak ha. itu tujuannya dan memperba memperbaiki segala amalnya maka dengan demikian akan terlepaslah dirinya daripada dosa dan siksa lantaran melakukan maksiat dan kejahatan kerana dia sudah tahu bila datangnya saat kematian itu ha. kalau dia dah tahu akan tetapi jika dia tidak mengetahui langsung ha, bilakah tempo kematiannya tentulah dia akan sentiasa akan merasa takut tentulah dia akan meninggalkan segala perbuatan maksiat tentulah dia akan segera bertaubat kepada segala waktu ha, tak tunggu-tunggulah kerana takut akan didahului oleh ajal idza ajalum la yastaqiruna sa'atan wa la Apabila telah datang ajal seseorang itu ha, Ini ditakdirkan datang ajal katakan. Kita Sedangkan kita tak tahu ajal kita Pada masa itu kita tak tahu sama ada ke depan ke ke belakang ke ha, Itu jam juga Innalillah ya, Kita tak tahu ha. Kalau tahu senang ya. Litujza kullu nafsim bima tas'a Untuk memberi pembalasan kepada setiap diri Mengikut apa yang diusahakannya ha. Jadi tujuan kita tak dibagi tahu tentang kiamat tu Supaya kita pulun beramai ibadat Kita tak tahu ya. Ha. Kalau tahu sebulan lagi ha. Macam saya kata tadilah Tak payah ulang-ulang lagi lah Ya Kedatangan kiamat tidak lain untuk mengadakan pembalasan. Sebab itu kiamat itu bangun daripada kubur kita masing-masing. Fa'idha -masing. ja'ati soqah. Ha. Apabila ditiup sangka kala yang kedua. Ha. Itu sangka kala yang kedua. Ya. Yeah. Ada sangka kala yang pertama. Ha. Itu kulluman alaihafan. Wa yabukah wajhurabikazul jalali wal ikram. Kesemuanya yang ada di muka bumi ini akan binasa Yang kekal abadi ialah wajah Allah yang bersifat jalal Kebesaran dan kemuliaan ha, Itu tiupan sang kala yang pertama Tiupan sang kala yang kedua Fa'idah ja'ati sohkhah itu ya? Jadi kedatangan kiamat Ataupun kedatangan bangkit daripada kubur itu Tidak lain untuk mengadakan pembalasan Di atas amalan setiap manusia Sama ada baik maupun buruk Dengan cara yang Setimpal Allah Taala tak zalim. Inna Allah la yudī'u ajra man ahsana amala. Allah Taala tidak mengabaikan ganjaran pahala orang yang berbuat baik. Ha. Bandingkan ayat ini. Ha. Bandingan ayat ini, ayat yang kita bacakan ini ya, ayat yang kita baca. Ya, ayat yang ke-15 ini ha. Dibandingkan dengan ayat 7 dan ayat 8 surah Zil zilzal Yang berbunyi فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Maka sesiapa yang mengejakan kebaikan seberat atom, seberat zarah akan dilihatnya. Dan sesiapa yang mengejakan kejahatan seberat atom akan dilihatnya. Ha. mengerjakan kebaikan pun dapat dilihat mengerjakan ya mengerjakan seberat atom sekalipun ya ha. besar sebesar zarah ya sama ada kebaikan dan keburukan akan dapat dilihat ya Jadi begitu juga dalam ayat surah Tutur Innama tujzawna ma kuntum tamalun Hanya senya kamu diberi pembalasan Mengikut apa yang telah kamu kerjakan Wa salil insanu illa ma sa'a Tidak adalah bagi manusia melainkan apa yang diusahakan ha, Ya dia akan apa yang kita usah itulah yang kita akan dapat lihat di hari akhirat besok. Sebab itu Allah Taala seru kita kepada bertaubat, Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya seterusnya Allah Taala menentukan kepada kita kemuliaan inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa, orang yang paling orang yang menjunjung titah perintah Allah dan menjauhkan segala larangan. Ha, itu semua dari dalil tentang keuntungan orang yang merebut al kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dahu orang yang cerdik ya al-kaisuman dana nafsahu orang yang ya apa ni orang yang cepat kesedarannya ya dia tak ada lambat-lambat ya man abata amalhu lam yusri nasabahu siapa yang lambat amalannya maka lambat keturunannya ha naudzubillah min zalik ya sebetulnya Allah berfirman pada ayat 16 fala yasud fala yasuddan nak 'anama allayuminu biha wattaba'a hawahu fatarda ini dah ayat 16 dalam suatu taha tadi ya selepas nabi musa menuturkan jawapan tersebut maka Allah pun menyuruh mencampakkan tongkatnya supaya diketahuinya lebih lanjut lagi akan faedah tongkatnya itu yang sekali-kali tidak diramalkannya tidak didugakannya tentang tongkatnya itu tongkat Nabi Musa lah perintah itu segera dilaksanakan maka dilemparkannya tongkat itu tiba-tiba ia menjadi seekor ular yang besar sedang menjalar ke sana kemari dengan sangat cepatnya dengan pantas ya kata Ibnu Ishaq apabila Nabi Musa melihat tongkat itu tiba-tiba menjelma seekor ular yang sangat besar Kepala tongkat yang bercabang dua itu menjadi kepala ular dengan leher dan cabangnya itulah menjadi mulut yang membukakan kedua rahangnya kedua rahang ular itu yang sentiasa bergetar dan kedua-dua belah matanya bersinar-sinar seperti api ular itu merayap menuju ke sebuah batu yang besar lalu ditelannya batu itu dan berjumpa dan berjumpa pohon kayu Lalu digigitnya Kalau batu ditelannya Kalau pohon kayu digigitnya Sehingga kedengaran suara taringnya Berderak deruk Berdesir Dia pun terperanjat Siapa Nabi Musa terperanjat Yang amat sangat Lalu berpaling melarikan diri kerana ketakutan Tetapi Allah telah mengingatkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Ia pun merasa malu dan Allah memanggilnya supaya kembali ke tempatnya Dia pun kembali sedangkan ia masih berasa takut Qala khuzha wala takhaf Sanuiduha ziratahal ula Allah SWT berfirman Ambillah dia dan jangan engkau takut Nanti kami kembalikan ia kepada asalnya yang mula-mula Maknanya Allah menyuruh Nabi Musa memegang ulat itu dengan tangannya dan diingatkan supaya dia jangan takut kerana manusia itu sememangnya berasa takut apabila melihat ular apalagi dia tidak mengerti mengapa disuruh memegangnya pula adapun rasa takut itu tidaklah mengurangkan darjat Nabi Musa sebagai, Nabi, sebagai seorang Nabi ya, takut Nabi Musa terhadap ular itu tidaklah menjejas dia sebagai Nabi ya, sifat dia sebagai Nabi ia ya, tidak menjejas tidak mengurangkan dajat, martabat dan kedudukan dia sebagai nabi ya dan larangan jangan takut itu kerana Allah berjanji bahawa ular yang besar sedang menjalar itu akan dikembalikan kepada asalnya iaitu berbalik menjadi tongkat ha. dengan kuasa Allah Subhanahu taala ini semua hendaklah dilakukan oleh Nabi Musa tanpa rasa takut tanpa rasa ragu ya ha. ini disuruh oleh Allah Subhanahu taala kepada Nabi Musa tanpa rasa takut, tanpa rasa ragu. Jadi maknanya ketakutan kita kepada makhluk ya boleh membawa kepada syirik. Takut kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu yang sebenarnya ya. Ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah. Ah, ya ini sepintar lalu tentang ayat berkaitan dengan Nabi Musa dalam suatu tahar ini ya. Begitu juga wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda min ghairi su'in ayatan ukhra dan kepitkan tanganmu ke rusuk kamu ke tulang rusuk kepitkan ya macam itu ya ha. kepitkan kepitkan tanganmu ke, ke tulang rusuk kamu nescaya keluarlah cahaya putih dengan tidak ada cacat celanya cahaya putih itu bukan sopak ya ha, kalau sopak dia jadi cacat celah ya ini bukan sopak ha. tidak ada cacat celanya untuk menjadi mukjizat yang lain pula selain daripada tongkat tadi ya yeah. setelah Allah menyebutkan mukjizat pertama yang membuktikan kenabian Nabi Musa alaihi iaitu tongkatnya yang boleh menjelma menjadi ular apabila dilemparkan dan dan mengembalikannya semula apabila dia diambil dari bumi ha. kalau dia dikembali pada kembali tongkat baik semula tapi kalau dicampak je ular yeah. macam itu Maka disusuli pula oleh Allah Ta'ala dengan mukjizat kedua dikurniakan kepada Nabi Musa AS. Ialah mukjizat tangan yang ada padanya pada Nabi Musa. Tangan tu sendiri. Ya. Allah menyuruh Nabi Musa supaya mengepit tangan kanannya. Ya, kerusuk yang menerusi belahan bajunya. Lalu melalui baju. Ya, masuk dalam baju. Iaitu dimasukkan di bawah ketiaknya atau di bawah lengannya. Kemudian dikeluarkan semula bila keluar balik semula ya ha tangan itu akan menerbitkan cahaya putih yang bersinar terang benderang jam itu tetapi dengan tidak pula ada cahaya yang dianggap putih itu sebagai penyakit sopak atau lain-lainnya adalah diceritakan adalah diriwayatkan ya manakala Nabi Musa mengepit tangan di rusuk lalu dikeluarkannya Maka keluar cahaya dari tangannya itu seperti cahaya bulan. Ada pandangan. Ya? Ada riwayat mengatakan macam cahaya bulan. Kalau cahaya bulan, taklah terang mana. Ya? Ha, tapi, tapi kalau ikut pada asal usul terjemahan ayat ini, ayat cahaya itu benar-benar bersinar. Ya? Bercahaya boleh menyilau kan. Bila orang yang memandang dia akan rasa silau. Kita pandang bulan tak rasa silau. Eh. Ha, itu dia Pak. Nabi Musa disuruh oleh Allah berbuat demikian ialah apa tujuannya? Untuk memberikan kepadanya suatu mujizat. Satu mujizat yang lain daripada mujizat tongkat. Dan kalau Nabi Musa hendak mengembalikan tangannya ber, berkadaan seperti sedia kala. Dikepitkannya, kerusuknya sekali lagi. Kemudian dikeluarkannya. Maka berbaliklah tangannya menjadi seperti ya seperti biasa. Tak ada bercahaya lagi dah. Ya. Tidak lagi menerbitkan cahaya. Linuriyaka min ayatinal kubra Supaya kami perlihatkan kepada kamu Sebagian daripada keterangan kami yang besar Maka, Maknanya lakukanlah yang demikian itu Kerana kami yang ini Allah Akan memperlihatkan kepada kamu Wahai Musa Sebagian daripada bukti-bukti yang kami berikan tentang Sebagian daripada bukti-bukti Tentang Kebesaran tentang kekuasaan kami kesempurnaan kudrat kami kesempurnaan kekuasaan kami kudrat tu maknanya kekuasaan kami dan kecekapan buatan kami betapa cekapnya Allah menciptakan sesuatu di dalam kerajaan langit dan bumi ha. insyaallah akan datang kita akan bertemu pada ayat yang ke-24 menceritakan betapa Nabi Musa dan Nabi Harun akan menghadap Firaun Idhab ila Fir'aun inna utara Pergilah engkau kepada Fir'aun Sesungguhnya dia telah bermaharaja lele Ataupun melakukan kezaliman Ya Tara ya. Jadi insyaAllah pada pelajaran yang akan datang Kita akan hulaikan ya, Pada ayat 24 akan datang Ya Wallahualam Kita tangguhkan dahulu Sehingga kita bertemu kembali Pada pelajaran yang akan datang Mohon ampun dan maaf Kalau terdapat salah dan silap Wabila itu wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Alamin Wassalatu wassalamu ala syarifil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma anfa'ana bima'alamtana Allahumma fikna lima tuhibu wa tarudah Wa ja'alana min ibadika as-salihin اللهم <سؤال> عنا لا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وارفع عنا البلاء والوباء والبلاء والرياء والزنا والآواء والفحشاء ما من منا ما بطن أن بلدنا ذا خاص عن بلدان المسلمين أما برحمتك من رحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وزقنا تلاوة وآنا ليل وطراف النهار سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعص إن الإنسان لفي خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم